perasaan kepada ataupun pemikiran animisme, pemikiran tak percaya kepada kuasa makhluk halus, khurafat tadi, sehingga menimbulkan rasa takut kepada makhluk-makhluk itu, adalah sejenis kesyirikan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala yang sebenarnya bercanggah dengan prinsip tauhid. Dan kita tahu dalam masyarakat kita, ahli keluarga kita, orang takut hantu ataupun takut kepada yang diistilahkan sebagai makhluk halus. Jadi ketakutan ini yang melebihi ketakutan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak terasa Allah itu menguasai sekalian makhluk ataupun berkuasa di atas segala makhluk. Jadi mungkin ini antara faktor yang menyebabkan makhluk halus yang diistilahkan sebagai makhluk halus, jin itu, yang jahat itu, bermaharajalela ataupun berleluasa. Sebab apabila manusia takut kepada mereka, mereka akan menyombong diri dan merasa lebih kuat dan lebih jahat. Wa annahu kana rijalun minal ins ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum ruhaqa. Bila manusia menunjukkan sikap takut pada makhluk halus, jin, hantu, maka fazaduhum ruhaqa, kesombongan makhluk jin itu akan bertambah. Jadi maka berlakulah gangguan yang kita sebut sebagai gangguan, terutamanya di kalangan budak-budak perempuan, di sekolah ataupun dalam konteks keluarga orang perempuan kena gangguan dan sebagainya. Mungkin prinsip ibadah khauf kepada Allah ini tidak di jelmakan dalam konteks keluarga, dalam konteks diri individu, tidak di hidupkan sebagaimana yang sepatutnya. Maksudnya kita perasaan takut kepada makhluk itu kadangkala mengatasi perasaan takut kepada Allah, maka makhluk yang nak menzalimi manusia itu akan jadi lebih berleluasa, lebih jahat, lebih sombong dan lebih bertenaga untuk mengganggu manusia. Jadi kita kembali kepada iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai satu jalan untuk mengatasi masalah gangguan seperti itu.